السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا اللهم جعلنا مباركا أينما كنا وجعلنا مفاتيح للخير مغاليق لشذ في كل مكان وجعلنا من أحبابك يا أرحم الراحمين أما بعد مسلمين مسلمات para pencinta ilmu yang diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lanjutkan perbincangan dari kisah yang terdapat dari surah maidah yaitu pada ayat yang ke-27 sehinggalah ayat ke-31 berkisarkan tentang yang berlaku kepada dua orang anak lelaki Nabi Adam alaihi salam. Riwayat sejarah menyebutkan bahawa dua anak lelaki tersebut bernama Habil dan juga Qabil. Kita lanjutkan bacaan pada ayat ke-28 sehingga ayat yang ke-30 iaitu firman Allah Subhanahu wa taala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك لاقتلك. اني اخاف الله رب العالمين. اني اريد ان تبوء باثمي واثمك فتكون من اصحاب النار. وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين. صدق الله العظيم. ترجمة <Cering> demi sesungguhnya jika engkau انكاو هو kepadaku untuk membunuhku Aku tidak sekali-kali akan menghulurkan tanganku kepadamu untuk membunuhmu. Kerana sesungguhnya aku takut kepada Allah, Tuhan yang mentadbirkan sekalian alam. Sesungguhnya aku mahu supaya engkau kembali dengan membawa dosa membunuhku dan dosamu sendiri. Maka dengan itu menjadilah engkau dari ahli neraka dan itulah dia balasan orang-orang yang zalim. Maka nafsu jahat Qabil mendorongnya sehingga ia tergamak. Membunuh saudaranya lalu ia membunuhnya. Oleh itu menjadilah dia dari golongan orang-orang yang rugi. Sambungan bagi ayat yang ke-27 hadirin yang dimuliakan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada umat manusia tentang sejarah pembunuhan yang pertama berlaku di atas muka bumi. Sebelum itu tuan-tuan kita menyadari bahawa nyawa dan darah ini merupakan satu yang sangat penting dan sangat terpelihara. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan perkara yang pertama yang akan dinilai ialah solat dan perkara yang akan diadili yang pertamanya ialah berkaitan dengan nyawa manusia. Dalam konteks ini tuan-tuan maksudnya antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang dinilai terlebih dahulu ialah berkaitan dengan solat. Tetapi sesama kita yang akan diperhatikan yang pertama ialah berkaitan dengan nyawa. Nyawalah di antara perkara yang akan diadili dengan seadil-adilnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat. Cerita ini tuan-tuan berkisar tentang dua orang anak lelaki Nabi Adam alaihissalam. Dalam al-Quranul Karim dan juga dalam hadis telah kita sebutkan pada kesempatan yang lalu tidak disebutkan siapakah namanya. Ada pun yang dinukilkan daripada kitab-kitab tafsir sama dan melalui riwayat sejarah bahawa yang menjadi mangsa bernama Habil dan yang membunuh bernama Qabil. Dan sebab pembunuhan itu kerana Qabil didorong dengan rasa marahnya. Pada syariat umat terdahulu, bahkan pada syariat manusia yang pertama Nabi Adam AS. Di zaman yang sedikitnya manusia. Lalu Allah SWT membenarkan perkahwinan berlaku sesama anak-anak Nabi Adam AS. Yang, pun, yang penting yang bukan daripada saudara kandung mereka. Qabil dibenarkan bernikah untuk adik kepada adik perempuan Qabil ataupun Qabil dibenarkan untuk berkahwin dengan adik perempuan kepada Habil. Dan Habil pula dibenarkan berkahwin dengan adik perempuan saudara kembar kepada Qabil. Perkara ini tidak dipersetujui oleh Qabil kerana dia ingin untuk berkahwin dengan saudara kembarnya sendiri. Lalu kemudian di atas perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Adam AS agar kedua-dua mereka mempersembahkan korban masing-masing. Korbannya yang diterima, maka lebih mereka akan sesiapa yang diterima korbannya, maka boleh berkahwin dengan adik perempuan kepada Habil ataupun adik perempuan kepada Qabil. Dan Qabil mempersembahkan tanamannya yang telah pun hampir rosak binasa. Dijadikan sebagai korbannya kepada Allah. Dan Habil mempersembahkan sebaik-baik yang dimilikinya. Dan beliau merupakan seorang penternak dan mempersembahkan sebaik-baik kibas yang dimilikinya dijadikan sebagai korban. Lalu pada hari penentuan korban tersebut Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima apa yang dipersembahkan oleh Habil. Datangnya api yang menyambar dari langit sebagai tanda penerimaan korban dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ada riwayat menyebutkan penerimaan itu datang dalam bentuk mimpi. Dikhabarkan kepada Nabi Adam melalui mimpinya. Kerana mimpi seorang Nabi merupakan mimpi yang benar. Lalu kemudian daripada jawapan mimpi itu dikhabarkan kepada kedua-dua anak lelakinya. Jadi ini di antara riwayat dari kalangan ahli sejarah. Walaupun sebenarnya tuan-tuan tidak disebutkan secara nyata dari Al-Quran dan Hadis, kerana yang lebih penting ialah menunjukkan salah seorang korbannya yang diterima, salah seorang lagi korbannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebutkan juga inilah di antara penerimaan ataupun tanda penerimaan amal di sisi Allah pada zaman tersebut. Tetapi pada zaman selepas itu Allah Subhanahu wa taala merahsiakan kepada kita. Cukup sekadar kita ikhlas bersungguh-sungguh untuk mempersembahkan yang terbaik maka ada keberangkalian yang sangat tinggi yang amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala satu-satunya golongan yang diterima ke semua amal baiknya ialah golongan yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala pada ayat ke-27 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita semua ma yataqabbalu Allah minal muttaqin hanya, hanya diterima amal baik itu daripada kalangan orang-orang yang bertakwa generasi orang-orang salih sebelum kita di kalangan mereka menangis bila mana berada pada penghujung hayat mereka mereka bimbang sekiranya mereka dimatikan dan digolongkan bukan dari kalangan yang bertakwa di sebalik pujian umat manusia kepada mereka di atas kesungguhan mereka beribadah kesungguhan mereka untuk menggali dan juga mengajarkan ilmu dibimbangi bahawa amal kebaikan itu hanyalah sia-sia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka sangat inginkan bahawa mereka ini di kalangan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan setiap amal kebaikan mereka dinilai dengan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian ayat ke-28 tuan-tuan perkataan daripada Habil Habil menyatakan laim basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak Satu ingatan daripada Habil kepada Qabil dikatakan ketika mana peristiwa ini berlaku selepas beberapa hari korban itu telah pun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala Riwayat menyebutkan ketika itu Nabi Adam tidak bersama dengan mereka Ada yang menyatakan pandangan Nabi Adam ketika itu adanya urusan Berada di bumi suci tanah Mekah Al-Mukarramah. Lalu ketika mana Qabil melahirkan ketidaksetujuannya pada perkara yang berlaku. Dan dia ingin mengancam nyawa kepada Habil. Habil kemudian menyatakan beliau tidak akan ingin untuk melakukan tindakan yang sama apa yang ingin dilakukan oleh Qabil kepadanya. Habil menyatakan demi sesungguhnya jika engkau hulurkan. La'im basabta ilai yajadak. Dan satu analogi bahawa benar-benar Qabil ingin membunuh saudaranya sendiri. Mendepakan tangan maksudnya ialah untuk mengambil nyawa Habil. Lalu Habil mengatakan dia tidak ingin melakukan tindakan yang sama. Yang perlu kita fahami tuan-tuan ini berlaku pada syariat umat manusia yang terawal. Yang mana tidak ada penentuan hukuman kisah. Lalu kemudian seolah-olah Habil merelakan dirinya untuk diapa-apakan oleh Qabil. Bukan disebabkan ketidakmampuannya untuk mempertahankan diri. Tetapi kita lihat di hujung ayat ini, tindakan Habil tidak ingin untuk membalas perbuatan Qabil semata-mata kerana takutkan Allah Subhanahu SWT. Merelakan diri bukan bermaksud kerana takut atau pengecut. Tetapi sebaik-baik tindakan seseorang itu berasaskan takutnya dia pada Allah Subhanahu SWT. Habil tidak ingin memulangkan kejahatan dengan kejahatan sendiri. Tetapi Habil ingin menunjukkan contoh bahawa tidak semestinya kebaikan ataupun keburukan itu akan dibalas dengan keburukan. Bahkan perlu untuk menampilkan akhlak yang mulia. Walaupun dalam situasi yang sangat genting. Di kalangan ulama juga menyebutkan ia berdasarkan situasi. Sekiranya situasi kalaulah dipulangkan keburukan itu dengan keburukan yang sama maka akan menimbulkan kerosakan yang lebih besar. Seperti mana tuan-tuan kalau kita amati sejarah yang berlaku bagaimanakah Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anbi dibunuh ketika mana beliau menjawat jawatan khalifah boleh saja beliau mengarahkan agar tentera kaum muslimin ketika itu berke, ber melakukan tindakan keselamatan kepada rumahnya di saat tuan-tuan kalau kita lihat bahawa Sayyidina Uthman bin Affan diancam dengan tindakan daripada golongan khawarij. Tetapi Sayyidina Uthman tidak mengarahkan pasukan tentera untuk berkawal di sekitar rumahnya. Walaupun tawaran daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib meminta Uthman untuk mengadakan kawalan keselamatan di sekitar rumah Uthman bin Affan. Kerana telah jelas adanya ancaman bunuh daripada khawarij. Uthman bin Affan tidak sekali-kali uh, menerima cadangan tersebut. Kerana kalaulah dilakukan juga tindakan sedemikian maka akan menimbulkan mafsadah menimbulkan kerosakan yang lebih besar kerana itu Uthman bin Affan merelakan dirinya diancam dengan golongan khawarij dan ternyata golongan khawarij yang tidak mempunyai perasaan kasih sayang menceroboh rumah Uthman bin Affan lalu dibunuh Uthman bin Affan pada ketika itu walaupun pada ketika itu boleh saja Uthman mengarahkan kekuatan ketenteraan yang dimilikinya sebagai khalifah kaum muslimin bagi membantah golongan khawarij. Tetapi dinilai manakah yang lebih besar antara mafsada dan maslahah, maka Uthman merelakan dirinya daripada tindakan khawarij tersebut. Dan begitu juga Nabi SAW menyebutkan berlakunya zaman fitnah, maka seorang yang uh, dibunuh akan dianggap sebagai syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dua situasi yang dibawakan ini ialah ketika mana berlakunya kekacauan yang sangat luar biasa. Orang yang dibunuh akan dinilai sebagai orang yang mendapat kedudukan syahid di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang berlaku kepada Sayyidina Uthman, begitu juga pada zaman yang mana hampir berlakunya kiamat, berlakunya pembunuhan demi pembunuhan. Al-harju thumma al-harj. Kan al-harju kata Nabi ialah pembunuhan demi pembunuhan yang berlaku tanpa diketahui apakah punca pembunuhan dan tidak diketahui siapakah yang membunuhnya. Tetapi dalam masa zaman yang berlakunya keamanan, kesejahteraan, seorang itu perlu mempertahankan dirinya. Kalaulah ada seorang penyerang yang ingin mengambil nyawa, harta dan keluarganya, maka orang tersebut perlu mempertahankan dirinya. Dan kalau dia membunuh orang yang mengancam nyawanya sekalipun, ia tidak dikira sebagai bersalah. Kerana Nabi SAW sendiri menyebutkan orang tersebut perlu mempertahankan dirinya. Adapun konteks perkataan Nabi SAW yang lain tuan-tuan, Nabi menyebutkan Al-Qatil wal-Maktul finnar Orang yang membunuh dan orang yang dibunuh Kedua-duanya ditempatkan dalam neraka Perkataan itu merujuk kepada tuan-tuan sekiranya kedua-dua pihak mereka bergaduhkan perkara kebendaan Perkara yang berkisarkan emosi Perkara yang tidak berkaitan dengan maruah agama Maka kedua-dua mereka diancam dengan hukuman dalam neraka. Seperti mana dalam sebuah hadis Nabi menyebutkan, "Idza tawajaha al-muslimani bisayf bisayfayhima wal qatil wal maqtul finnar. Bila mana dua orang muslim saling berhadapan antara satu dengan yang lain, kedua-dua mereka membawa senjata yang boleh membunuh. Nabi menyatakan kedua-dua pihak akan dihumbankan ke dalam neraka. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, hadzal qatilu kan kami maklum bahawa yang pembunuh itu sudah tentu layak ditempatkan dalam neraka. Tetapi mengapakah fama balu al maqtul? Mengapakah yang dibunuh juga wahai Rasulullah dimasukkan ke dalam neraka?" Lalu Nabi SAW menjawab, "Innahu kana harisan ala qatli sahibihi." kerana yang dibunuh itu juga sebenarnya berkeinginan untuk membunuh orang yang orang yang dia berhadapan dengannya tetapi disebabkan dia tewas dan dia mati maka dia tidak sempat membunuh orang yang menyerangnya jadi ini dalam konteks tuan-tuan kalaulah ia tidak berkisar tentang menyelamatkan agama menyelamatkan peribadi ataupun maruah semata-mata disebabkan pergaduhan yang berunsurkan kebendaan Kedua-duanya merupakan orang yang dihukumkan dalam neraka. Kemudian tuan-tuan perkataan berikutnya daripada Habil. Inni uridu antabu abi ismi wa ismi kafataku namin ashabinna. Inilah diantara kata-kata yang diingatkan oleh Habil. Di samping beliau bertekad tidak akan memulangkan kejahatan yang ingin direncanakan oleh Qabil membunuhnya. Bahkan di saat-saat akhir itu Habil memberikan ingatan kepada Qabil terhadap tindakan yang akan dilakukan olehnya. Apakah natijah buruk kalau Qabil meneruskan tekadnya untuk membunuh saudaranya Habil ini? Kata Habil, "Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakun min ashabin nar." Sesungguhnya aku mahu supaya engkau kembali dengan membawa dosa membunuhku dan dosamu sendiri. Maka dengan itu menjadilah engkau dari ahli neraka. Habil mengingatkan kepada Qabil bahawa dosa membunuh ini akan menyebabkan dia akan menanggung kerugian yang sangat besar di hari akhirat. Kerana dosa membunuh itu sendiri merupakan dosa yang sangat besar. Sebaliknya Habil di, ataskan, di atas kesabarannya, Habil akan beroleh pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Habil akan uh, diberikan ganjaran kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan saja dia terlepas daripada dosa membunuh saudaranya sendiri bahkan habil di atas kesabarannya akan diberikan kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan sekiranya tidak ada kebaikan yang dilakukan oleh qabil yang membunuh ini qabil kalaulah dia dibangkitkan di hari akhirat dia akan menanggung dosa-dosa yang pernah dilakukan oleh habil sekiranya ada kerana tuan-tuan orang yang menzalimi orang yang lain bukan sahaja akan ditarik pahala kebaikannya. Bahkan kalaulah tidak ada kebaikan yang dilakukan oleh yang menzalimi ini, kemungkinan orang yang dizalimi itu kejahatannya akan dipikulkan kepada orang yang zalim kepadanya. Itulah ingatan yang diingatkan oleh Habil kepada Qabil. Kan? Fatakuna min ashabin nar dan dosa membunuh tuan-tuan melayakkan seseorang itu ditempatkan dalam neraka. Cuma yang terdapat perbincangan di kalangan ahli ilmu bagaimanakah status seorang muslim yang membunuh Adakah dia kekal berada dalam neraka buat selama-lamanya? Di kalangan khawarij dan mu'tazilah beranggapan sedemikian. Bahkan mereka menyatakan bahawa menjadikan do dosa membunuh menjadikan pelakunya terkeluar daripada Islam. Tetapi pandangan yang tepat menerusi kacamata ahli sunnah wal jamaah. Maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam berada dalam neraka buat selama-lamanya ialah keberadaan yang begitu begitu lama akan tempoh masanya. Tetapi disebabkan dia muslim, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala sampai satu masa bahawa dia tetap akan dikeluarkan daripada daripada neraka. Dan Nabi menceritakan juga bagaimana adanya kisah di zaman dahulu seorang yang telah membunuh 99 jiwa manusia Lalu kemudian dipertanya kepada seorang adakah dia adanya ruang kemaafan bagi dirinya Dan orang yang ditanya itu menyatakan tidak ada kemaafan bagimu Engkau telah membunuh 99 manusia Disebabkan jawapan yang tidak memuaskan hatinya ini lalu dia membunuh orang tersebut melengkapkan sejarahnya sebagai orang yang membunuh 100 orang nyawa manusia Kemudian dia bertemu lagi dengan lelaki yang kenuh Dan kemudian ditanyakan adakah dia mempunyai Uh, ruang untuk bertaubat, adakah Allah akan mengampunkan dirinya? Dan orang yang kedua yang ditanya ini menyatakan, tetap ada kemaafan bagimu. Cuma yang kau perlu meninggalkan negeri ini dan berhijrah ke tempat lain. Dan orang yang membunuh ini, orang yang ingin bertaubat ini kemudian mengambil saranan orang yang kedua. Lalu kemudian dia keluar daripada negerinya sehingga di pertengahan perjalanan dia meninggal dunia. Datangnya malaikat azab dan juga rahmat masing-masing ingin mengambil uh, nyawa lelaki tersebut. Lalu Allah menghadirkan mendatangkan malaikat ketiga memberikan solusi pada mereka diukur perjalanan tersebut. Sekiranya hampir dekat kepada tempat yang baharu, maka ia merupakan milik malaikat rahmat. Sekiranya ia jauh, sekiranya ia lebih dekat dengan tempat lamanya, maka ia merupakan kepunyaan malaikat azab. Dan akhirnya malaikat rahmat mendapat Uh, tempat ataupun mengambil nyawa lelaki tersebut disebabkan lebih jauh berbanding dengan tempat lamanya. Menunjukkan bahawa tuan-tuan sekiranya selagi mana orang itu Muslim, maka tetap dia akan dikeluarkan daripada neraka. Cumanya disebabkan dosa membunuh menjadikan dia akan ditempatkan dalam neraka buat tempoh masa yang begitu lama. Sehingga kan Nabi menyebutkan dan seolah-olah dia berada di situ buat selama-lamanya dalam ayat ke-29 tuan-tuan intipati yang penting juga bila mana Habil menyatakan ini urid sesungguhnya aku mahu mengisbatkan bahawa manusia ini diberikan iradah oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia diberikan kehendak. Manusia diberikan pilihan untuk menentukan apakah yang ingin dilakukannya. Dan apa juga pilihan yang dikehendaki oleh manusia yang dipilih oleh mereka diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan golongan Jabariyah menyatakan bahawa manusia ini tidak ada pilihan. Setiap tindak tanduknya di atas keterpaksaan yang datangnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kita mempelajari ayat ke-29 ini, Allah menyatakan bahawa manusia juga mempunyai kehendaknya masing-masing. Tetapi setiap kehendak dan pilihan manusia diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pengakhirannya tuan-tuan bahawa Habil mengingatkan kepada Qabil bahawa dosa membunuh menjadikan seorang itu digolongkan dalam kalangan orang-orang yang zalim. Orang yang zalim tuan-tuan ialah orang yang melakukan dosa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja dicampakkan ke dalam neraka tetapi menjadikan dia digolongkan sebagai di kalangan orang-orang yang zalim di sisi Allah Subhanahu ta wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شذ ما فيه ونعوذ بك من شذ ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم إنا نعوذ بك من من الكسل وسوء الكبر ونعوذ بك من عذاب في النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته